Tok. Arab biji juga. Lawan tali dua. Bodoh awas nanti. Eh, metu sekali lagi sini. Ini di pojokin nang sini. Juga mana? Pasir. Oh, lawan anu pula. Belah pula. Ha, betul kurang payah-payah lima tempat ya makan ni. Buang je pun payah. Masang temen apa ya? Tak belah. Wes rong wong iki kok santai temen. Heeh. Iki sing moseng. Woi, Pangka. Moseng. Deloklah sekonsor lu. Bapak kasih. Jangan mudah tadi. Salah mangkah kae maten iki. Iki kene. Mas. Urimun. Tali no rantai nak gasing. Baru lagi urimun. Eh, rantai tali gasing geret. Ah, agak geret. Talinya. Alam. Siapa? Kena. Raja tak kena. Oke, diung beresi. Mau tak seperti mangkai kok gigi ku. Tinglinya di. Tinglinya ku karo alian ya. Karo sing takian. Apa dilakone ya, Bis? Ya, Bis. Hah? Dilakone. Nanti-nanti lah. Yalah, meneneng udene kami tak luri langsung. Sudah, hitam tu buri tu. An. Ring, nahan ring. Nahan. Yo. Ini sok pelawan ni. Awang kui, cewek awang kui. Awang kui, ring, neng lawan. Neng lawan ni. Ambil di mana betul sebat. Ikir. Nang rohim. Ah. Pasingnya lek lah ngomain. Wei, pusing. Wey, habis mati lah kasi wili. Mau menang kodok. Wah, gue ada kenceng. Ini memang lentuk, Pak Leri kau. Mana ini? Ini menang kasi potek kan, harap. Ini kena keneng kan? Nah, kan? Harap, bandanya so. Kaya, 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 kaya. Ini mangka kok ada keneng kok. Wih lah malas emang, kumpas aja nih. Ngapa? Nyong blae sapa sih? Aku. Mangkas iki. Mangkas. Mangkas. Ah. Mangkas sapa yo? Manggise kan mangka mangkas. Karo Imprim. Cak mau Win. Pilih lah karo Win. Karo Win. Aku karo habis. Wes dendam biasanya karo Win gini. Dalanku jangan pakai YouTube. Kowe balik kon mampir ngene anu kok ora ngerti. Sapa? Ngene Ulfa. Kau pun beri. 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 Kita geng mun dah. Tenang lah kae mun. Kae jelas menang kae. Jelas lah. Kok iki modele penyakit e. Ring. Pemangkah, pemangkah wis. Pemangkah, pemangkah. Pemangkah lah. Pemangkah, pemangkah. Alah kalah kae podo ilinya e sik kok. Kae kok menyesal aku gasing itu iya. Kalah pemenang. Maka kalah.